Okey, ini antara projek mudah yang murid boleh buat. Okey. DIY vacuum cleaner menggunakan bahan-bahan yang dibekalkan untuk projek STEM. Di sini cikgu gunakan motor dan bateri, pemegang bateri beserta suis. Okey. Murid-murid boleh pelbagaikan lah untuk desain yang mana murid suka. Okey, fungsi dia, bila kita tekan suis sini, okay, kipas akan berpusing dan kipas akan menyedut contohnya kertas ni ke dalam ni. Okey, kita boleh off. Okey, jaring di belakang ni untuk memerangkap habuk ataupun kertas tadi. Okey, cikgu gunakan botol mineral ataupun botol minuman ke apa ke boleh guna, botol plastik. Dan kipas ni murid boleh buat sendiri ataupun kalau murid ada kipas yang macam ni murid boleh gunakan ya. Okey. Selamat mencuba. Terima kasih.